Sebab itulah saudara-saudari yang dihormati sekalian, hijau kerana ada sebahagian daripada orang Islam dan yang munafik yang cuba nak menghancurkan peraturan dan undang-undang Islam. Dahlah kita memang tak ada undang-undang, tak ada undang-undang, tak ada peraturan Islam. Dalam keadaan lagu tu ada segolongan daripada orang Islam dengan macam-macam. Boleh jadi dia duduk tengok orang buat tubik dalam Facebook, dalam YouTube, dalam apa. Kenyataan-kenyataan yang menyokong orang yang menghancurkan syariat Islam. Ha, dah. Undang-undang sibil lebih adil, undang-undang syariat lebih tak adil. Ha. Jadi undang-undang sibil itu lebih adil daripada undang-undang syariat. Undang-undang syariat, kalau mahkamah syariat boleh jatuh hukuman cuma setakat 3 tahun penjara sahaja. Awak tu buat kenyataan. Undang-undang sibil siapa boleh 30 tahun. Itu bukan persoalan. Persoalan dalam Islam, dia tak boleh nak kira akal kita. Undang-undang jenayah, undang-undang syariah dalam Islam cuma mendidik saja. Nak didik orang. Nak didik orang munafik itu duduk patak neraka. Jadi sifat ni lah saudara-saudari yang kita kena buat. Kena buat daripada diri kita. Biar kita hok boleh buat, tak boleh buat, atau soal lain. Contohnya dalam negara kita. Tidak buat undang-undang Islam. Tidak buat peraturan Nabi. Tidak buat peraturan Allah SWT. Tetapi kita orang Islam tetap kena yakin bahawa yang betul adalah peraturan Allah SWT. Hak tu hak paling betul. Mana boleh kita ada Nabi tetapi kita tolak Nabi kita dan kita tinggal, kita pergi ambil orang lain. Kita pergi ambil peraturan yang tidak Nabi bawa. Kita pergi ambil undang-undang yang tidak Nabi bawa. Dan ini jadi pertikaian. Baru ni tika, tak ada arah muka dia bincang tajuk ni. Ada lepas semayang ada orang jumpa ambo. Dia kata isu panah ni ustaz ni. Dia sebenarnya bukan isu panah, isu gapo. Tak ada panah-panah pun. Orang Islam kalau dia beriman dengan Allah, inilah cara dia kena terima Allah. Kalau dia beriman dengan Rasul, dia kena terima apa yang dia bawa oleh Rasul. Kalau dia beriman dengan kitab, dia kena bawa terima apa yang dia bawa oleh kitab. Nah, cuma oleh kerana kita telah terpedaya dengan musuh-musuh Islam yang menganggap apabila kecik ha peraturan, kecik ha undang-undang, kecik ha kenegaraan, kecik ha politik. Nah, orang akan berasa diri boleh tukuk lalu. Allah, sudahlah, sudah. Boleh beda, boleh beda. Tak ada. Kita ajak semua orang. Bermula daripada orang yang paling tinggi dalam negara kita. Siapa ke rakyat jelata semua kita ni? Kembali kepada Allah. La yu'minun. Bukan pun kata. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahu. Maka tidak dan tidak beriman sehinggalah kamu diambil jadi hakim dalam persengketaan yang berlaku di antara mereka. Maknanya orang Islam dia kena ambil hukum Islam, dia kena ambil undang-undang Islam. Panah tak panah pun gitu hak agama kita ajar. Kalau kita boleh terima rata semuanya, maka hak ni pun kita boleh terima. Kalau kita boleh terima rata bosok, maka hak ni pun kita boleh terima. Contohnya dalam undang-undang sebab orang yang berzina. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Orang yang berzina perempuan dan yang berzina laki-laki, sabit kesalahan kena sebat 100 sebatan. Nak boleh kau sebat tu bukan mudah. Bukan Islam nak hukum orang. Nak boleh kau sebat, nak boleh kau rejam, kena 4 orang saksi yang tengok. Saksi tu pula tengok seketak.
Bukan orang ni tengok, kicuih orang lain pula. Ha, hari ada orang berzina ni. Lepas tu mari dua orang, pas kicuih orang lain pula, pergi cari rata-rata, mari ada orang berzina. Tak jadi dia saksi tu. Lepas nak beripun 4 orang untuk tengok orang berzina. Orang pula, orang juruh, orang yang adil. Hampir-hampir mustahil. Hampir-hampir mustahil. Lepas tu kena tengok pula berzina tadi seperti timba masuk dalam telaga. Seperti anak celak masuk dalam ibu celak. Celak orang tino yang begitu. Dah. Maknanya tumbik masuk tu nak suruh nampak. Mustahil nampak. Dah. Mustahil nampak. Lepas tu itulah undang-undang Islam. Sebab tu kita tengok dalam sejarah undang-undang Islam ni, kes penyaksian tak ada, melainkan kes pengakuan sahaja yang ada. Seorang sahabiah pergi mengaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pergi mengaku kepada Nabi. Dia mengandung dah tiga tu. Dia pergi mengaku kepada Nabi. Ya Rasulullah, aku berzina ya Rasulullah. Rasulullah paling yang nak lain. Rasulullah tak saya dengar. Rasulullah palinglah kelain dia pergi ke Ali. Rasulullah, ya Rasulullah aku berzina. Rasulullah palinglah kelain. Tiga kali dia wayak kepada Rasulullah, ya Rasulullah aku berzina. Rasulullah tak terus terima. Rasulullah suruh dia tanya sahabat, orang ni cukup akal ke dok, gila ke dok? Kerana kalau gila tidak boleh terima. Dalam Islam orang yang tak ada akal tak boleh terima. Sebab tu syariat dipiku oleh orang yang mukallaf. Gapo dia mukallaf? Iaitu orang yang akil lagi balik. Tu mukallaf. Pengakuan tadi dia dibuat. Nabi tanya adakah orang ni gila ataupun dok, sahabat kata dok. Barulah Nabi panggil dia. Dan Nabi kata, mubaliklah. Mubalik sehingga kamu melahirkan kandungan kamu, anakmu tu mubalik. Ada rigat tambak buh dalam jik? Tak ada. Suruh balik gitu. Sebab dalam Islam, kalau dia tarik balik, tiba-tiba kita rasa dia pergi jumpa. Amba tarik balik pengakuan amba berzina, maka dia kena lepas. Mudah Islam ni. Nampak yang berat. Tapi terlalu mudah. Kerana undang-undang Islam ni untuk mendidik. Bukan untuk menyeksa. Dia pun balik. Cukup tempoh dia beranak. Royaknya ikhlas punya zaman Nabi sahabiat. Sahabat-sahabat Nabi dukung anak pergi jumpa ya Rasulullah, aku telah melahirkan anak. Ni anak ya Rasulullah. Rasulullah tidak kata gak pegang gak hukum dah. Membalik dulu menyusu anakmu. Balik suruh menyusu dulu sehingga 2 tahun. Orang menyusu anak ni wa fisaluhu fi amaini, kena cerai daripada susuan selepas anak tu 2 tahun. Cukup tempoh susuan pergi lagi jumpa Nabi. Allah. Kerana takut dengan dosa sahabat dulu pergi lagi jumpa Nabi. Apabila pergi jumpa Nabi, Nabi tanya lagi, adakah orang yang boleh jaga anakmu? Dia kata ada. Barulah Nabi menjatuhkan hukuman. Dan hukuman dalam Islam tidak kena tambak, tidak kena regan, tidak berlaku. Kalau dia lari, maka lepaslah tu. Tu dalam Islam. Dan cara sebab ada cara dia sendiri. Bukan kata
siapa cabut daging, cabut isi, dok. Aduh. Dalam Islam. Jadi kalau lagu tu, dok, lagu tu wak gabdiyo. Gak ingin kita mau apa kita kecek lah ni. Gak ingin kita mau wak gabdiyo. Hukum. Pambu ayat tadi dalam Islam, bukan nak seksa orang, tetapi nak mengajar. Gabdiyo yang Tuhan nak tengok, ya. Yang Tuhan nak tengok gabdiyo. Dia suruh kita melaksanakan kereta dia. Rata semaya, rata puasa, rata haji, rata zakat. Rata melaksanakan undang-undang Islam. Kok Tuhan nak tengok apa dia? Dia nak tengok ketaatan kita. Apabila manusia taat kepada Allah, Allah yang maha kuasa yang menjaga kemakmuran masyarakat dan manusia.